اللهم صل وسلم وسلم وزد وأدم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على سائر عبادك وأشرف أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرم ومنبع العلم والعلم والحكمة والحكام أبي القاسم وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة رسول الله أجمعين صلى الله على محمد صلى الله عليه يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم di malam hari terang senegeri memberi cahaya di tengah balai madris indah bertambah seri untuk meraihkan kedua mempelai melayang tempur di atas permatang berkicau merbah di hujung muara pemanis kata selamat datang awal bismillah pembuka bicara assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh yang berbahagia Tuan Haji Arafin bin Muharram dan Puan Ani Khadijah binti Haji Ani selaku para tuan rumah pada majlis perkahwinan pada hari ini yang diraikan pasangan mempelai pasangan Raja Sehari Nur Adwa Izzati binti Arafin
dan pasangannya Muhammad Azwan Shah bin Muhammad Rasul. Yang dihormati ahli keluarga pihak mengantar lelaki, ahli keluarga pihak mengantar perempuan, saudara mara, rakan-rakan sekerja, rakan-rakan kedua mempelai, hadirin dan hadirat, para tetamu yang dihormati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Selamat datang ke majlis perkahwinan Nur Adwa Izzati binti Arafin dan Muhammad Azwan Shah bin Muhammad Rasul. Burung Nuri hinggap di balai, balai seri buatan Pak Tua, tempat berehat rakan dan taulan, duduk tersenyum kedua mempelai, merendah tangan memanjatkan doa, moga jodoh sentiasa berkekalan. Hadirin sekalian, bagi memohon majlis ini diberkati dan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Mari sama-sama kita menahan tangan, mengaminkan bacaan doa yang akan dibacakan. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله يا رحمن يا رحيم kami memohon kepadamu ya Allah agar majlis perkahwinan pada hari ini diberkati olehmu ya Allah ya Rahman ya Rahim. Kami madah ke tangan, kami madah kedua belah tangan untuk memohon agar engkau berkati, rahmati dan redai pasangan pengantin baru ini. Ya Allah, gunakanlah pada si suami ibarat ketuhan cinta Sayyidina Ali kepada Fatimah, kekuatan untuk menjadi suami dan ayah yang mampu memandu, membimbing dan mendidik isteri dan anak-anak menuju ke jalan yang engkau redai. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, anugerahkanlah pula kepada si isteri kehebatan kasih Sayyidatullah Fatimah kepada Ali, keupayaan untuk menjadi isteri dan ibu yang mampu menjaga maruah diri serta mengasuh anak-anak yang menjadi amanah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, gunakanlah kepada mereka, ya Allah, zurat-zurat yang soleh dan solehah, dan agar berkekalan mempelai ini sehingga ke dalam syurga. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار بسم الله على وبركة الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Amin, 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 ya Rabbal Alamin. Ya depannya, Alhamdulillah. Itu dia bacaan doa sebentar tadi. Dan seterusnya, majlis mempersilakan terlebih dahulu pasangan Raja Sehari bersama dengan ahli rumungan untuk sesi bergambar terlebih dahulu. Dan insyaAllah selepas itu kita akan mempersilakan pasangan Raja Sehari dan juga bersama dengan ahli keluarga rumungan untuk menjamu selera. Dipersilakan untuk sesi bergambar terlebih dahulu. Dipersilakan.